Makanan segera. Kemarin saya ialah McDonald. Saya suka makan McDonald kerana makanan mereka sedap, terutama burger dan makanan ringan. Makanan segera boleh sejadi menyeronokkan apabila kita makan. Namun, jika kita makan kerap, ia boleh menyebabkan banyak masalah kepada sistem badan kita. Makan makanan segera boleh menjejaskan badan kita dengan cara seperti meningkatkan gula darah, tekanan darah kita, dan ia juga boleh menyebabkan lebih banyak penggak dan masalah kesihatan kepada badan kita. Ia adalah salah satu cara yang baik untuk menawar pemakanan dan menyihatkan badan.